Apa ni? Apakah benar pendapat seorang isteri cerminan kepada suaminya? Betul ya? Isteri tuan-tuan cerminan kepada tuan-tuan. Betul? Ada sebahagiannya betul, mungkin ada sebahagiannya tak berapa tepat ke. Isteri Nabi Nuh tidak cerminan pada Nabi Nuh. Isteri Nabi Lut bukan cerminan kepada Nabi Lut. Tapi isteri Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam cerminan kepada ajaran Nabi. Ikutlah keadaan isteri. Mungkin orang boleh tanya juga, adakah suami cerminan pada isteri? Kadang-kadang ada. Tuan-tuan tak lah kan. Cuma saja nak habang kat orang perempuan. Siapa urus suami kita ni? Kan? Isteri yang urus kan? Dalam adat kita, seperti benda kita sebut, urusan rumah tangga ni, bak-bak rumah ni, baju kita lah apa, isteri kita. Kalau suami tu keluar rumah dengan selera, baju tak basuh nampak, kepiah pun tengok, ish, macam banyak warna dah ni. Kan? Janggut pun tengok, serabut, macam saya kata, bihun pun ada celah tu. Bekas ikan laksa pun ada. Duduk di rumah dengan isteri, kira orang boleh kata lah, mungkin dia sendiri cemerkap, isteri dia tak uruskan dia ke? Kan? Pakaian, bukan kita mesti agama, bukan suruh pakai baju baru, bukan semua orang ada duit, tapi manusia ni normal pakai baju sesuai dengan pakaian setempat dia, seluar dengan baju sesuai dengan pakaian dia, pakai baju hijau seluar merah, eh, ini daripada Kenya ke Ghana ni. Kalau isteri dia tak perasan, mungkin isteri pun tak apa tengok. Itu adalah isteri juga boleh jadi cerminan juga kan. Kalau isteri tu tak terurus caranya kan, bila suami tengok, orang ada juga, isteri tengok teruk pakai baju ni, tak kemas, kereta dia pun teruk. Kalau dah suami tak berkemampuan, tak apalah, ternyata suami tak memberi perhatian, itu boleh jadi. Tapi nak dalam semua keadaan, taklah seperti itu.